Hai, saya Mufki, merupakan design engineer di 3D Gen Sdn Bhd. 3D Gen Sdn Bhd merupakan salah sebuah syarikat ekosistem MTDC Center of Nine Pillars yang beroperasi di Bukit Jelutong Shah Alam dan juga di MTDC UPM Sedang. Syarikat kami menawarkan perkhidmatan seperti 3D modeling, 3D printing polymer dan metal, reverse engineering dan 3D scanning dan juga training berkaitan 3D printing. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang syarikat kami dan potensi perniagaan berkaitan 3D printing, sertai kami di Hotel The Light, Seberang Jaya, Pulau Pinang pada 23 Mei 2022 jam 9 pagi hingga 5.30 petang.